Okey, assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, salam Melakaku maju jaya, rakyat bahagia menggamit dunia. Alhamdulillah, so hari ini kita akan sambung program Leptons dan Meka, anjuran unit fizik, siri yang ketiga dari Kolej Matrikulasi Melaka ya. Okey, so tahniah kepada semua yang masih setia sehingga siri ketiga. So, saya moderator anda Puan Hasnidia binti Muhammad Baharudin. So, hari ini kita akan ada dua facilitator kita, iaitu Encik Zulfadli dan Encik Muhammad Rafi. Okey, Encik Muhammad Rafi belum, internet tidak stabil ya. So sekejap lagi dia akan masuk eh. Okey, so hari ini chapter yang terlibat adalah chapter 4 iaitu forces. So saya semua dah sedia ya, dengan alat tulis, calculator, pen, kertas semua dah sedia ya. So saya teruskan dengan presenter kita yang pertama iaitu Cik Zulfadli. Okey, dipersilakan. Okey, cepat suara. So terima kasih saya ucapkan kepada Madam Hasnidia sebagai moderator program kita pada petang ini. So sebelum kita mulakan kita punya pengajian, marilah kita sama-sama recap lah apa yang ada pada topik ini. Okay, so topik ini kita ada dua subtopik, which is pertama subtopik 4.1 basic of forces and free body diagram. Yang kedua kita ada 4.2 which is about Newton's law of motion. So in the first subtopic we have learned about the five basic forces, which is the first one if we learn about the weight. So weight is equal to the mass times gravitational acceleration G. So G ni dia depend kepada di mana kita berada. Kalau kita berada on the surface of the earth, the G is 9.81. Ha, dia sedikit lah daripada chapter 7 kan. Kalau kita berada di average contohnya, our G would be 9.773. Dan kalau tiba-tiba kita, seorang astronaut kita pergi ke bulan, maka G kita adalah 1.42. So it depends, the weight itself, it depends on the gravity. Secondly, kita juga telah belajar mengenai normal force. Kita bagi simbol N. So normal force, it acts when a body is in contact with surface and always acted perpendicular, okay, 90 degrees to the surface. Kalau kita ada surface begini dan ada satu objek, makanya the normal akan acted perpendicular. Dan begitu juga kalau kita ada objek terbalik, di ceiling contohnya. So normalnya akan acted perpendicular, so ke bawah. So that is, kita panggil sebagai normal force. Normal force is a type of reaction force. Yang ketiga kita belajar pasal tension, T, T besar. So it is the force in a cord ataupun string that pulls on the body. It always acted away, okay, away from the body. Kalau saya ada satu kotak dan satu tali, okay, makanya tension itu akan attack away from the kotak, away from the mass lah, the object. So that is yang ketiga. Yang keempat, kita belajar pasal friction. Kita bagi simbol small f. So friction is the retarding force that resists the motion of a body as it slides over rough surfaces. Dia hanya ada pada surface-surface yang kasar. Untuk smooth surface, there is no friction. And yang penting di sini is the direction. It's always acted in opposite direction of motion. Okay, kalau saya ada satu kotak, kotak itu bergerak ke kanan. So friction, kalau ini adalah rough surface, friction akan acted in the opposite direction, which is to the left. This is our friction. Okay, and friction kita ada dua, which is kalau saya alihkan saya punya gambar rajah ni. Okay, so friction juga terbahagi kepada dua, which is static friction, kita panggil dia sebagai Fs, dan juga kinetic friction, Fk.
Then the general equation untuk cari friction F is equal to mu N, where N is the normal force. Okay. And last sekali, force yang kelima kita belajar adalah external force. Kita bagi dia simbol capital F. So, itulah apa yang telah kita belajar. Sedikit recap about subtopic 4.1. Manakala untuk subtopic 4.2, kita telah lihat 3 Newton's law of motion. Okay, which is the first law, second law and the third law. Secara ringkasnya, first law, apa yang kita telah dapat adalah the total forces ataupun the net force is equal to zero. Okay. Manakala untuk second law of motion, total force ataupun net force-nya is equal to ma, the mass times the acceleration of the body. Manakala untuk the last Newton law of motion kita belajar, the third law of motion, for every action, there is an equal and opposite reaction. Okay. So itulah secara ringkasnya apa yang telah kita belajar di dalam chapter 4. Sekarang mari kita pergi kepada soalan yang pertama. So soalan ini sebenarnya merupakan soalan UPS. So, kalau saya tak silap saya daripada tahun 2006 pun. 2006-2007 lah. So a box of mass M is weighed on the spring scale attached to the ceiling of the lift. So the lift accelerate with constant acceleration A. Kalau saya lukis gambar rajah, ini ada sebuah lift. Okay. Lift kita tahu dia bergerak hanya ke atas dan ke bawah. Tiada lift bergerak ke kiri kanan, ya. Di dalam lift itu ada spring scale. Okay, ini adalah spring scale anda. And then a box is attached to the spring scale. Okay, contoh ada hook lah. So ada box with mass M. Okay. Question 1 asks, state the direction. Oh, yelah sebab soalan ni tak cakap. Lift ni memanglah dia bergerak constant acceleration ke atas ke bawah. That one kita tak tahu. Dia diberi bahawa spring scale reads a value that is greater than the weight of the box. With the aid of free body diagram, explain your answer. Okay. So mari kita lihat pada kita punya lift ni. Apa yang ada? So pada box ni mesti ada weight. So bila ada weight, mesti ada mass. Mass ni akan ada weight lah. So weight is always acted downward towards the center of the earth. So saya panggil dia W lah, weight ke bawah. And then here kita ada tension lah. So tension itu acted upward. Okay. Kalau kita lukis free body diagram here. Okay. Kita lukis the box as a particle first. And then weight is acting downward. W. And T is acting upward. Okay. Tadi dia kata bahawa spring scale reach a value that is greater than the weight of the box. Sebenarnya apa yang spring scale ni baca? So, kalau saya sambung di atas, apa yang value spring scale ni baca adalah the tension. So, spring scale reading is equal to the tension lah, which is tension di dalam kes kita ini. So, since dia kata bahawa the spring scale is a value, then the weight of the box, kita tahu bahawa sini that the tension is bigger than the box is equal to ma. Kenapa? Kerana acceleration dia akan acted di mana force ni lebih besar. Bila tension ni lebih besar, kita tahu bahawa acceleration akan ke atas. Therefore, here kita tahu bahawa the lift is going upward. So the answer for number one is lift is going upward. Okay, let's go to the second part of the question. Calculate the apparent weight of the box of mass 0.5 kilogram if the lift moves downward with constant acceleration 2 meter per second. Okay. So sekali lagi kat sini, apa yang spring scale reading tu baca adalah the tension, which is also the apparent weight of the box. So kita buat kita punya forces. So sum of forces in y direction, kerana forces yang kita ada hanyalah in y direction, is equal to ma. Okay. And then kat sini the lift is going downward. So kita tahu bahawa weightnya lebih besar. Okay, ini untuk case 2 saya padamkan. Weightnya lebih besar. So weight minus tension is equal to ma. Okay.
Soalan tu tanya pasal apparent weight, which is dia tanya pasal tension. So kita jadikan tension sebagai title. T is equal to, weight is equal to mg, betul? So mg minus ma, okay. And then saya nak factorizekan the mass. Mass ni adalah 0.5 kg. G is 9.81 minus acceleration of 2 m/s². So here we get the value of 3.91 N, or which is also equal to the apparent weight. Since tension is equal to apparent weight, which is here kat sini adalah 3.91 N. Okay. So itu sahaja soalan yang pertama. Mari kita pergi kepada soalan yang kedua. So soalan yang kedua ini merupakan soalan pasir daripada tahun 2006-2007, kan? Sekejap ya. So ini merupakan tahun 2006-2007 juga. Tapi tadi soalan UPS. Sekarang kita ada soalan pasir itu sendiri. So this is from the year 2006-2007. So figure 4 shows a 0.2 kg eraser being pressed against the whiteboard by a force F inclined at 52 degrees to the whiteboard. Okay, so the coefficient of static friction between the eraser and the whiteboard is 0.3. Okay, so ada a few information yang kita dah ada, which is the mass of the eraser 0.2 kg, the coefficient of friction. Ha, so kita tahulah bahawa whiteboard ini is not a smooth surface, it is a rough surface, akan ada friction. And then kita ada external force that is inclined at 52 degrees to the whiteboard. Question A asks us to draw all the forces acting on the eraser. Okay, so question A basically dia minta kita lukis free body diagram lah. So apa forces yang ada kat sini? Pertama, of course kita ada this external force, okay, yang saya highlightkan warna merah ni. And then eraser tu sendiri mempunyai berat. So beratnya will acted downward. So ada W ke bawah. Okay. And then kita, the eraser is in contact, betul? Dia bersentuhan dengan the whiteboard. Maka akan ada normal. Normal always acted perpendicular to the surface. So normal di sini. So this is the normal force. And last kali, dia dah cakap dah bahawa ada coefficient of static friction. Okay. Secara logiknya, this eraser akan cuba jatuh ke bawah, betul? So bila this eraser cuba jatuh ke bawah, the frictional force will act in the opposite direction, which is acting upward here along the surface. So this is the friction. So marilah kita lukis semula secara lebih proper lah. So kita lukiskan the eraser as a particle glue. Then kita lukis balik apa semua forces yang ada. First kita ada weight ke bawah, betul? And then kita ada normal that is perpendicular to the weight. And then kita ada frictional force. Last kali, untuk lukis the external force tu, kita mesti lukis dia from the center. Kita tak boleh lukis dia begini. Tak boleh. Kita kena lukis daripada the particle itself. So, kita lukis dia ke sini. Okay. So this is F. Tadi, kalau kita tengok kat sini, kalau tadi kita cuba lukis begini, angle-nya di sini adalah 52 degrees. Jadi kita pindahkan ke sana, maka angle di sini adalah 52 degrees. Okay. So saya padangkan di bawah ni supaya anda semua tidak keliru. So maka ini adalah kita punya free body diagram. Okay, settle. The first question. Dapat 4 markah di situ. Senang saja nak dapat 4 markah. Satu force, satu markah. Okay, B. Calculate the force. Ha, ni dia bagi capital F, maksudnya this is the external force, which is the force that is pressing the eraser against the whiteboard. Calculate the force needed just to keep the eraser from sliding down. Maksudnya, to keep the eraser from sliding down, eraser ni tak bergerak lah kan? Dia tidak jatuh, tidak bergerak. Maka kita tahu kat sini F net kita akan equal to 0, betul? So B. So F net must be equal to 0. Saya tulis dulu lah. So F net must be equal to 0. F
Singapore, mari kita tengok the component in x direction dahululah. So, total forces in x direction is equal to 0. Apa yang kita ada in x direction kita? So, kita ada the normal force, okay, dan juga kita ada the x component of the external force. Saya namakan dia sebagai fx lah. Okay, so kita tahu bahawa since fx sama dengan 0, forces on the right is equal to forces on the left. So, the normal is equal to the x component of the force, which is f sine 52 degrees. Betul? Make sure anda tahu di mana sine yang mana satu cos. Kita tahu angle kat sini adalah dia with the vertical. So, untuk cari x component of the force, kita kena pakai sine. So, bolehkah kita solve? Kita tak tahu the normal. Kita pun tak tahu the external force F. So, sampai di sini saja kita boleh buat. So, mari kita tengok kepada the Y component pula. Pada Y component, kita ada tiga force, which is the frictional force. Okay. And then, kalau saya extendkan sikit, kita ada the Y component of the external force dan juga the weight of the eraser. Okay, kita tahu bahawa F net is equal to 0, therefore the total of forces in Y direction is equal to 0. So kat sini kita boleh buat yang di atas sama dengan yang di bawah. Yang di atas kita ada apa? Kita ada the F component, sorry, the Y component of the external force, which is F cos 52 degrees plus the friction, betul? Kita ada dua. Dua yang ke atas, Fy dan juga frictional force. Okay, and then yang di bawah kita ada weight. So, kita boleh terus tulis sebagai Mg lah. Okay, now kita boleh expand lagi this term kerana friction kita boleh express dia in terms of mu dan juga normal, which is F cos 52 degrees plus mu n is equal to mg. Okay, so saya lepaskan yang di atas ini sebagai equation 1, yang di bawah ini sebagai equation 2. Okay, sekarang kita dah tahu bahawa kita nampak n ni kita boleh masukkan dekat the second equation. So kita substitute the first equation into the second equation. Jadi apa yang kita dapat adalah, so F cos 52 degrees plus mu n kita tadi adalah equation 1 kita. This is F sine 52 degrees is equal to mg. Okay, soalan dia tanya nak minta kita cari F, betul? So kat sini kita boleh factorize. Kita keluarkan kita punya F and then bolehlah kita cari. So kalau saya factorize F di sini, so F is equal to cos 52 degrees plus mu sine 52 degrees equal to mg. Nampak dah kita keluarkan. So pastinya selepas ini apa yang kita buat adalah kita pindahkan. So this is mg. Kita bahagikan dengan apa yang selebihnya, which is cos 52 degrees plus mu sine 52. Okay dah, rasa sampai di sini kita boleh substitute. So which is mass kita adalah mass of the eraser 0.2 kilogram. G is 9.81. So cos 52 degrees plus mu given is 0.3. 0.3 kita darabkan dengan sine 52 degrees. So cuba anda kira. So value yang saya dapat adalah 2.30 newton. So tak besarlah value yang ada ni. So 2.30 newton is the magnitude of force yang diperlukan untuk memastikan eraser ini tidak jatuh ke bawah. Tak besarlah. Okay, yelah eraser pun tak berat. Okay, itu untuk question B. Question C asks us, what will happen if the eraser, what will happen to the eraser if a stronger force F1 is exerted at the same angle? Give a reason for your answer. Okay,
So anda rasa apa yang akan berlaku? So the answer for this one saya tulis di atas ni ya. Okay, saya pakai warna hijau lah. Okay, warna biru. So see, the answer is kalau external force F1 ini lebih kuat, makanya the eraser will slide upward, betul? Kenapa dia slide upward? Kenapa? Kerana the sum of forces, the sum of Y component, saya tulis simple sikit, Y component of the external forces F and the frictional force, maksudnya kat sini apa? Dua ni lah. Dua yang di atas ini is larger than the frictional force are larger than the weight, betul? Maksudnya apa di sini? Bila the frictional force dan juga Y component of the external force tu lebih lebih besar, makanya kita akan ada acceleration ke atas. Jadinya the eraser will slide outward. Okay, saya harap anda semua pun fahamlah apa yang ada di sini. Okay, itu sahaja untuk question number 2. Agak-agak boleh buat sendiri tak ni? Sebelum makan ni, okay, mari kita pergi kepada soalan yang ketiga. Oh, nampaknya saya silap. Ini baru UPS 2006-2007. So, jadi soalan yang pertama saya tadi tu mungkin tahun berlainan lah. Tapi jangan gusar, itu tidak penting. Okay, so soalan kali ini kita akan berjumpa dengan tension pula. Question number 2 tak ada tension kan? Kali ini kita ada tension. So this is question from UPS 2006-2016. An object P of mass 4 kg. So object P kita tahu massnya adalah 4 kg. Saya tulis di sini. Is placed on an inclined plane as shown in figure 3. It is attached to an object Q of mass 2 kg. So mass di sini Q adalah 2 kg. By a string through a frictionless pulley. Okay, question A saya tak nak buat kerana ni lebih kepada anda boleh jawab lah di dalam dia, lah, dia tidak begitu mencabar. So kita pergi kepada question B terus. Okay, when released from rest, okay, mula-mula dia tidak bergerak. Bila dilepaskan, a 9 newton constant frictional force acts on PO. Rupanya tadi dia tak cakap inclined plane ni adalah rough surface. Kat question B baru dia cakap. So ada frictional force sebanyak 9 newton acts on P. Kenapa on P saja? Kenapa tak on Q? Q kan tak in contact. Maka nak ada friction macam mana? Okay. So kalau kita lukiskan di sini. Okay, saya zoom lah sebentar gambar ajar kita. Kalau anda yang pakai phone tak cukup besar skrinnya kan, nanti tak nampak. Okay. So bila dilepaskan objek itu, dilepaskan Q ni tadi, mungkin tadi ada tangan gaib lah yang pegang kan. So bila dilepaskan objek ini, Q ni akan jatuh ke bawah, betul? Manakala P ni akan slide ke bawah juga, betul? Kerana they are connected by a string. Kalau Q bergerak, P akan bergerak. So kita dapat lihat bila direction of P itu ke kiri itu ke bawah, makanya friction tu akan acted opposite direction this way ke atas. So this is the direction of friction lah. Okay, now mari kembali. Okay. Question number 1 Roman asks us to sketch and label 2 free body diagrams which show all the forces that act on P and Q. Okay, sebelum kita transfer kepada free body diagram tu, sukalah untuk saya kalau kita lukis dulu apa yang kita ada pada objek-objek tu. Kita tengok pada P dahulu. Okay, saya pakai warna hijau pula. Objek Q dahulu. Objek Q ini dia mempunyai mass 2 kilo. So, pastinya akan ada weight. Namakan dia sebagai W, weight of object Q, WQ. And then, object Q is connected by a string. Akan ada tension along the string away from the body. So, this is the tension. Kita label dia sebagai T. Okay. Object P juga ada tension. Is connected by the same string. So, pada object P juga akan ada tension with the same magnitude. Okay, they are connected by the same string. Ingat, kalau kita ada, kalau saya label dua box, box A dan juga box B, and then box B ni bergerak ke kanan contohnya. Tension yang ada between them adalah sama. Kalau saya labelkan dia sebagai T,
maka pada B juga akan ada tension with the same magnitude but opposite direction. Betul? So sama juga yang berlaku di sini. Okay, tak habis lagi kita punya forces ni. So untuk objek P juga ada weight, betul? Weight, sorry, akan ada mass. So bila ada mass akan ada weight. So weight always acted downward. So kita namakan dia sebagai WP. And di sini tak habis ya, bahawa objek P ni dia in contact with the inclined plane. So bila dia in contact akan ada normal force that is perpendicular to the surface. So this is the normal force N. Okay, now kita dah keluarkan, kita dah extract all the information yang kita perlukan. So mari kita lukis the free body diagram. So question number B, one problem. So saya lukis untuk mass Q dulu. So mass Q dulu, so tak ada masalah lah, anda nak lukis P dulu ke Q dulu ke. Saya lukis Q dulu. So Q kita ada weight ke bawah, WQ, dan juga tension ke atas. And then untuk mass P, kita ada, oh mungkin lebih senang kat sini kalau saya buat dotted line sikit. Kerana kita banyak, kita ada banyak force yang tidak parallel dengan kita punya normal X axis dan Y axis ya. So firstly kita ada weight. Okay, so weight of mass P. And then kita ada frictional force. Okay, frictional force. So frictional force ni dia acted in this direction F. Berapakah angle dia dengan horizontal axis? Angle-nya adalah sebanyak 30 degrees. Okay. And then kita ada tension with opposite direction of friction this way. The tension T. And last sekali, apa yang kita ada adalah the normal force. So normal force ni dia perpendicular dengan friction dan juga the tension. So this is N. Okay. Kita tak payah label NQ je lah kerana kita ada satu je normal di sini. So dah label this thing, dapatlah 3 markah. Okay, number 2. Question number 2 asks us to calculate the acceleration of P. Okay, so P dan Q ni bila bergerak dia akan mempunyai acceleration yang sama lah. Okay, so untuk cari acceleration of object Q, sorry, object P, apa yang kita perlu buat adalah kita kena tengoklah setiap objek tu dulu. Okay, mari kita tengok objek P dulu. So objek P, the forces is only in Y direction. So total forces in Y direction is equal to MA. Okay. Oh, sorry, mungkin saya kena label for object Q. So this is for object Q. Okay, so mungkin saya buat divider sikit supaya okay, baru dah nampak. Sekejap nanti terkelir. So ni untuk objek Q dahulu. So kita tahu bahawa the direction of acceleration setelah objek atau sistem ni dilepaskan adalah ke bawah. So this is the direction of acceleration A. Okay. Manakala untuk objek P adalah parallel dengan the tension, betul? So this is A juga. And then kita tahu bahawa acceleration yang ke bawah, so the weight of objek Q akan lebih besar lah daripada the tension. So WQ minus T is equal to mass of object Q times the acceleration. Okay, so apa yang kita boleh buat kat sini, kita boleh substitute lah various values yang ada. So W is equal to mg. Mass of object Q is 2 kilo, so 2g minus T. So mass of object Q adalah 2 kilo sekali lagi, equal to 2a. So kita boleh solve untuk 2g, betul? Tapi kita biarkanlah dahulu. So kita jadikan T sebagai title dan kita akan guna sebentar lagi. So T kita pindahkan ke kanan, 2A kita pindahkan ke kiri. Apa yang kita dapat adalah 2G minus 2A. Okay, this is our first equation. Okay, boleh buatkan untuk X direction forces in X direction untuk objek Q tak? Tak boleh kerana tak ada force. So no need. So mari kita pergi kepada mass P pula. So untuk mass P, apa yang kita ada? First, saya rasa kalau lebih mudahlah kalau kita rotate kita punya free body diagram ni, ataupun kita pilihlah axis yang berbeza. So untuk mudahkan kerja kita ni, axis kita seperti ini. Okay, kalau ini kita punya this is our y axis, kita ke atas, x axis kita beginilah. So kita akan ada
tiga forces, which is the friction, normal dan juga tension yang betul-betul pada X dan juga Y exist. So kita hanya tinggal di weight sahajalah yang kita perlu resolve into X component dan juga Y component, betul? So mari kita cuba resolvekan sekejap. So kalau WP ni kan ada WP in Y direction here. So saya namakan dia WP in Y direction. So this is panjang ni, manakala di atas pula adalah this is WP in X direction lah. So harap anda semua boleh lihat. Okay, so untuk objek P lebih mudah kalau kita cari the Y direction dahulu. Okay, so forces in Y direction is equal to berapa? MA ke? Tidak, kerana mass P dia tidak bergerak ke atas ke bawah air bila objek tu dilepaskan. Mass P dia tidak naik, betul? Dia hanya bergerak in X direction sahaja. Dia hanya bergerak this way. So total force in Y direction will be equal to zero. Okay, kerana there is no acceleration in Y direction. Therefore kita tahu bahawa kat sini kita ada dua force sahaja, which is the normal ke atas dan juga the Y component of the weight. Okay, so normal is equal to the Y component of the weight is weight is equal to mg. So mg berapakah angle kat sini? Berapa? Okay, so kita kena cari angle lah. So kita tahu bahawa kat sini 30. Okay, so dalam kuadran ini ada 30. So between the normal dan juga force, the frictional force adalah 90 degree juga, betul? Kalau sini dah terambil 30, maka sini pun akan jadi 30. Okay, bila sini 30, yang di bawah ni juga akan jadi 30 degrees. Okay, so kat sini kita tahu bahawa the X component, sorry, the Y component of the weight would be mg cos 30. Okay, mg cos 30. And therefore, sorry, mg cos 30. Sekejap ya. Sorry, kita tidak perlu mencarilah normal force itu, kerana sorry, kita tak perlu buat Y component sebenarnya, kerana tidak penting, kerana kita tidak perlu cari friction tu sendiri. Kita punya cara ni, kita kena cari normal. Kalau kita tidak diberilah value of friction, maafkan saya ya, salah soalan. Okay, kerana telah diberikah berapa dia punya constant value ini, makanya kita tak perlu cari this thing. So yang saya tunjukkan tadi anda abaikan, maafkan saya sedikit kesilapan. So kita terus tengok kepada X direction lah. Sorry, so the forces in X direction is equal to, adakah zero di sini? Tidak ada acceleration. This thing is equal to MA. Since acceleration kita adalah ke kiri, okay, maksud saya this direction lah, ke kiri. On the left kita ada dua force, which is the X component of the weight di sini, the X component of the weight, dan juga the tension. Manakala di atas kita hanya ada the frictional force. Okay, so kat sini tension. Okay, kenapa positif? Kerana it is in the same direction as the acceleration lah. So tension, and then apa yang sama arah adalah the X component of the weight, which is kita tambahkan. So weight P adalah mg, and then sine 30. Okay, kali ni kita buat sine 30 kerana 30 degrees itu is with the vertical. Kita nak cari the horizontal, so kita pakai sine. And then sebelah kanan kita ada frictional force, so minus friction kita akan dapat MA lah. Okay, and then kat sini kita boleh substitute. This is our second equation. Kita boleh substitutekan the first equation, which is T, into our second equation. So saya tulis bawah sikit. So saya substitutekan 1 into 2. Okay, sekejap ya, saya cuba untuk zoom out sedikit. Okay, so 1 into 2, apa yang kita ada adalah 2G minus 2A. Okay, so ni lah saya dah substitutekan. And then plus, berapakah mass kita tadi? Mass kita untuk objek, this is object P, mass of object P adalah
4 kilo. So 4G plus 4G sin 30 minus. Sekarang kita kat sini. So friction kita ada sebanyak 9 Newton. Equal to mass of object P. So this is equal to 4A. Okay, so kita solve untuk 4G sin 30. Kita akan dapat 2G minus 2A. Sin 30 is equal to 0.5. So 0.5 times 4 kita akan dapat 2G. Minus 9 is equal to 4A. And then kita nak cari A ni. Calculate the acceleration of P. So kita kumpulkan yang mana A. So saya pindahkan 2A ke kanan. Kita akan dapat 6A. And then kat sini yang ada adalah 4G minus 9. Therefore acceleration kita adalah, kita bahagikan dengan 6. So 4 times 9.81 minus 9. Kita dividekan dengan 6. So acceleration of object B yang kita akan dapat adalah 5.04 meter per second square. Okay, mudah saja sebenarnya. Okay. Alright. Berikan saya sedikit waktu penyelamai sekejap ya. Okey, dah saya sudah habis minum air. Okey, jadi saya telah mendapat surat lah daripada moderator. Daripada moderator untuk memberi ruang lah kepada panel yang lain. Kalau ikut saya memang nak cakap satu jam je lah kan. Tapi sampai di sini sajalah segmen saya. Terima kasih kerana memberi perhatian. Saya serahkan kembali kepada moderator. Terima kasih. Okey, terima kasih Encik Zulfazli. Okey, sekarang kita tanpa membuang masa, kita serahkan pula kepada Encik Muhammad Rafi selaku presenter yang kedua. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Berhenti lama. Okey. Ikut jadual seperti biasa, ikut jadual seperti biasa. Cuma depan ni banjir, masa tentang menjalani proses PNP, jangan kamu lelap pula. Jadi petang pun sama juga ya, petang ni seperti yang dinyatakan, tajuk yang kita bincang adalah berkaitan dengan topik yang keempat. Okey. Apa topik tu? Semua ingat ya? Okey. Jadi, tadi dah terangkan tentang force. Normally, dia ada dua jenis yang dia terangkan tadi. Salah saya. Ha? Masih sikit. Sini. Wow. Okay. Saya akan cuba di topik yang pas ini ya, kami belajar. Okay. Alright. First question is Kirchhoff's law of friction. The first law of motion is that there is no net force on X. If there is an object, or we can, if there is an equilibrium state
So the object with constant velocity. Sikitlah kat sini ya, supaya tahu bila kita refer dan bincang. Kalau apa-apa tuan nak tanya, boleh tanya ya. Kita ada yang boleh membantu untuk dalam soalan ini. Ambil tulisan. Okey. So A, ini kita jawab. If there is no net, net fall. In other words, you can see the mathematical equation, summation of F equals the net force, mean the net force daya bersih dengan kosong, bukan makna yang bertindak pada objek, bukan makna tidak ada objek itu, tetapi sebenarnya jumlah daya yang bertindak, jumlah daya-daya tindak itu sama dengan kosong. Contoh saya bagi tahu kamu ya, kalau sini ada objek, ada mesh kat sini kan. Okey. Adakah ini objek ni ada daya yang bertindak? Jawapannya daya yang bertindak. Itu apa daya ke bawah? Satu lagi action atau penolakan ini ke oleh kerana dia ada positif N. Okay. Kemudian dia W is downward, so dia akan negatif W equal to 0. Ini menunjukkan bahawa N dengan weight ini sama nilai dia. Ada dua daya yang berbeza, normal dengan weight. Tapi keduanya magnetik sama, arahnya yang bertentangan. So dia punya jumlah pos yang kosong. Okey. Pos. Kita tengok sama ada itu S. S. Atau efisien. Okay, efisien. Ya. Yeah. Kalau A at rest, ini macam budak selalu sampai dia tidur, dia tidur manja sampai tengah hari. Rest GL semua tak masuk. Dia tidur over je. Kalau dia it will moving with constant velocity. Constant velocity. Why? Because when the constant velocity, there is no acceleration. When there is no acceleration, so the net force becomes the first one. Nanti kamu susul kamu sendiri. Saya ulang lagi sekali. No, if there is no net force,
As if there is no network, it will stay at rest. Then the velocity that is explanation how to it. Now we go to the question B. Wah, ini menarik question B ni. Memang menarik semua. Sekejap ya. Mana nak bagi apa ni? Dekat ke? Oh, ada. Okey, sekarang kita jawab B. Kita pun pakai okey. Stationary box P. Nampak ni, box P ni. Dia kalau tu warna tanda kan warna hijau ni, box P ni. Is on a rough surface. Oh, dia punya surface ni rough pula ya. Dia banyak apa ni? Permukaannya kasar lah ya. Ada friction force. A stationary box P is on a rough surface. Another box Q is placed on top of box P. Ada pula box Q ni atas box P ni. Two forces F1 100 Newton and F2 20. Okay. F1 100 Newton, F2 25 Newton. F2 speed. Maknanya F1 and F2 act tindak pada the mass of box and box. Box P. Bob Q KG. So calculate the number of bob on baik, seperti yang cikgu kamu ajar nak jawab soalan ni namanya pelajar ya? Lukis dia punya minggu ni kat bob M is box term for to come from box P. Pokoknya kat atas lah. Okay. Ni with okay. Sin is at rest. Newton. Kalau rest dia rest dia. Yes. Pada summation F1 equal to 0. So, apa daya yang bertindak ni pada QN because it directed up minus with U and W M equal to M Q dengan
apa tu ni? Atas tu. Betul. Kita tengok jawapan budak ni betul ke tak betul. Macam tak betul juga. Ha? Okay. And kita cek balik. Ha? And Q equal to 5 kilogram. 5 kilo. And Q. Saya rasa ni betul ni. Ini jawapan yang diberi. Always Y axis F normal force 1 the one is width FP. Betul kan? Kata tu dia 49.05. But the answer here is 19.2. Okay, I think may kita check balik adakah jawapan kita betul jawapan. N minus delta of 2 equal. So 2 equal to weight, which is M minus 8.1. Calculate M 4.2. Kata salah. Okay. Ada soal bagus. Takutnya sorry. Duduk situ. Usop dah tu lah, alright, kau bantu saya usop, eh? Kau cek. Okay, bagus. You think you P is 2 kg. P is 2 kg. Okay, saya buat salah tu. Saya patah supaya kamu P. Lelah masih asyik betul. Dare to fail. Kan orang kata kan? 2 times 9.81 equal to 19.62. Oh betul. 19.62 meter. Okay. Yang tegur. Siapa nama tegur tu? Saya tak apa dia, saya nak puji dia.
apa yang Adiba ada. Terima kasih Adiba. Ramai sekali tu. Ramai. Siti Nus. Syaira, okay. Agazana. Agazana. Ada banyak. Oh, okay. Ada kamu faham lah, bagus lah kamu. Okay, next. Di bahagian yang okay, bahagian yang kedua. Nombor false 1 okay. Nombor 2 okay. Mula-mula we draw a free body diagram. Right? Box P, dia ada weight dia ke bawah ni. Weight due to P plus weight pos kat atas ni. Nombor pos. Kemudian ada lagi satu daya. Mana kalau kita tengok okay, assalamualaikum. Sekejap ya. Ada masalah sikit. Okay, kita kembali semula. Okay, dah masuk dah. Sorry ya. Tadi mana jin mana yang kacau tadi. Saya minta maaf. Dia dah lintas kamu punya gelombang ni ya, jadi wavelength of the radio electromagnetic wave tu dia terganggu, jadi berlaku very bad interfering ya, menyebabkan gelombang radio tu terus padam. Okay, now number 2 kita lukis balik. Alright, free body diagram. Force directed downward is a weight due to P plus weight due to Q. And then also we have a normal. Ini normal ni yang nak cari ni. Normal due to P ni. Okay. Dan satu lagi sini is a force come from F1 which is apa ni? X axis ni. Which is F1 sin 30. Okay. Alright. Ini masih lagi dalam Newton first law. Summation Fy equal to 0. So, apa daya-daya yang terlibat? It is Np minus F1 sin 30. Okay, minus W P minus W Q equal to 0. So, soalan tu nak cari apa tadi, Sob?
Nombor 4 kan? Haa, nombor 4. Oh, okey. Oh, kamu tak ada soalan dia? Haa, tengok. Nombor 4 on top box P. Oh, nombor 4 on top P. Kita tengok kat sini. N, P. Equal to. Right? Semua akan jadi positif eh. F, 1. Sin 30. Plus weight of P plus weight of Q equal to 0. Eh sorry, aku nak equal to 0 dua kali. Okay. Asam kita substitute dia lagi. F1 tadi berapa tadi? Yang atas. F1 equal to 100. Okay. 100 30 plus weight of P is silap lagi kan, P ni berapa tadi? 5 eh? 5 kg times 9.81 plus weight 2 times 9.81. Pusat, ambil kalkulator, tolong dia. Okay, ya. Sekejap ya. Usup Al-Qardawi tolong saya depan ni. Oh, dia ni dah 3 bulan tak balik. Berapa Usup? 118.67. 118? Hmm. Oh, ini dah berlebih-lebih ni Usup. Ha. Ah, okey, sekali lagi. Kita tengok ni, kita check the new free body diagram kita. Weight 2 times 981 plus 2 times 81. Yang ni salah ni. Apa yang salah ni? Saja saya buat salah. So, kat mana saya tu? Kamu tengok persamaan ni. Mana yang salah tu? Word dia sepatutnya positif. Word tak pos. Dia sepatutnya N tambah S9 30. Okey, yang ni adalah positif. F1 sin 30 tu positif. Jadi kalau dia pergi kat sini, jadi dia negatif. Ini pun negatif. Cuba kira balik. Ha. 18.6 betul. 6. Ada yang dah jawab. Tak ada. Apa ni kamu yang mendengar ni? Kau orang Usup cepat dia jawab mah. Dapat 18.67. Lepas ni kita minum teh esok eh. Alright. Newton. Lepas ni bantu saya, kamu duduk rumah. Nak bantu apa? Alright. Number 3. Static frictional force on P and determine its direction. Oh, dia ada frictional force. Sebab apa? Sebab the rough surface tadi kan? Alright. So, itu adalah pada komponen Y. Okay, itu soalan number 3. Number 3. Okay, number 3. Okay. So, kita pun lukis dia punya free body diagram. Frictional force is on Y axis. So, sini tadi ada here we have F1 which is 100 Newton with 30 degree. Kemudian di sini ada berapa tu tadi? 25 Newton. F2 equal to 25 Newton. Okay. So tadi dia kata ada rough surface. So dia mesti ada friction force. So dekat sini plus there is a force 1 act on x axis which is F1 cos 30. So, we're using our first Newton law.
summation of fx equal to 0. Let's say directed to the right is a positive and to the left is a negative. So kita akan dapat sini f1 cos 30 minus 10, sorry, f2. Lepas ni kan baru kita ganti dah nilai dia, ya. Minus f2 equal to, ada satu lagi, friction force. Sebab ni kita nak cari ni, equal to 0. Why equal to 0? Because it is first law, dia duduk diam. So now sekarang kita tulis f equal to f2 minus f1. So ready calculator, cos 30. F2 is 25 minus f1 is 100 cos 30. So the answer is, so berapa calculator, jangan tengok jawapan, -61.60 newton. In that 61.60 newton directed to apa sok? Kalau negatif to the left, directed to the left. Okay, so that will be the answer. Oh, panjang ni, setengah jam ni. Satu soalan tak sempat nak buat soalan lain kelas, ya. Oleh kerana saya diarahkan untuk sampai pukul 4 saja. So, kembali semula ke studio, ya. Hello. Kembali semula kita ke studio. Okey. Melaporkan daripada meja itu. Cikgu Rafi, kembali semula ke studio. Sekian, terima kasih. Okey, terima kasih kepada peserta, peserta semua. Terima kasih kepada Cikgu Rafi. Walaupun internet agak mengganggu, ya. Tapi nampaknya semua bersemangat, mengira dengan betul, membetulkan apa yang salah. Okay, so saya akan beri link kehadiran. Dah sedia, ya, semua. Okay, so itu adalah link kehadiran dengan kod kelas adalah new, hashtag Newton. Huruf besar, eh. So selepas semua wajiblah isi kehadiran ni, link kehadiran ni. So selepas tamatnya live ni, tiada kehadiran lain, eh. Okay, silakan. Terima kasih semua, mana yang dah siap kehadiran, dah letak, dah isi kehadiran dengan kod kelas hashtag Newton, semua huruf besar, Newton. Okey, saya ucapkan terima kasih dan kita jumpa lagi pada siri yang akan datang. So terima kasih banyak-banyak kepada semua yang menonton dan sama-sama mengira. Okey, stay safe, okey. Ya, Cik Rafi nak cakap apa-apa ke? Tak ada. Tajuk je nak dengar. Inilah Abah bagi sikit ucapan pada adik-adik ni, ya. Abah nak bagi ucapan, belajarlah betul-betul waktu cuti ni. Ingatkan dekat Amerika, dekat bahagian Eropah sana tu lagi teruk COVID je. Berbulan-bulan dia orang tengah kurung.
tak dapat pergi sekolah. Tapi kita ni alhamdulillah lah, ada juga peluang untuk balik. InsyaAllah doa kami banyak-banyak. Ya? Jangan banyak tidur tu, banyak doa. Sekian, terima kasih. Okey, terima kasih ya abah kita. Okey, semua dah isi kehadiran. Okey, bolehlah tidur sambung tidur balik. Cik Zul ada nak cakap apa-apa? Cik Zul dah live lama dah. Cik Zul on sekejap kamera, ada orang nak tengok muka Cik Zul ni. Mungkin dia tak nak eh. Okay, nanti kita post lah gambar dia. Cik Zul tu segan ya, orang muda segan. Okay, terima kasih. Okay, mana-mana yang baru bangun tidur tu, yang tiba-tiba terbangun. Okay, kat sini ada, dekat komen ada attendance list eh. So, kod kelas adalah hashtag Newton, huruf besar Newton. Okay, silakan. Okay, dah boleh sambung tidur eh. Stay safe semua. Terima kasih banyak-banyak. Jaga diri. Jangan keluar-keluar. Thank you.